Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh kepada anda semua fans Harimau Malaya. Ha, dengar tak suara excited saya hari ini? Sebab kita ada tetamu yang besar ni. Ha, yang memang saya memang nanti-nantikan sangat. Okey, tapi sebelum tu kita nak bawa anda untuk uh, subscribe YouTube channel kami. Follow semua social media kami. Kami ada Facebook, ada YouTube, IG, Twitter. Tolong tekan loceng sebab supaya anda tak terlepas sebarang konten yang kami akan uh, masukkan setiap hari. Okey, alright. Di depan mata anda Di sebelah saya Orang yang saya sangat hormati Tuan Zam saham ke zam burger? Z <laughs> zam, burger boleh? Zamburger, Zamburger, zam burger ha. Kalau saya nak nak cakap jujur lah Memang yeah. saya memang Peminat zam burger daging ah, <laughs> Zam burger lebih tebal Lebih, lebih sedap, juicy. Lebih juicy <laughs> Zam burger Kambing yeah. yeah, Selalu dengar kan Selalu terikut-ikut kan okay. Tuan Zam sihat? Alhamdulillah, sehat Okay, so sebelum kita pergi jauh Boleh tak ceritakan setakat ni Persiapan untuk tim Kelantan menjelang 2022 Okay, terima kasih uh, semua fan uh, page uh, Harimau Melaya. Alright, saya sebenarnya nak ucapkan terima kasih banyak pada Encik Aho yes. uh, Dia rajin whatsapp saya <laughs> So, hari ni tiba-tiba saya perasan Eh, ni Au ni whatsapp So, saya reply Kebetulan hari ni Allah temukan kita Alhamdulillah yes, Jadi, saya rasa uh, secara ringkasnya saya sebenarnya nak ucapkan terima kasih dulu pada AO kerana sudi uh, menginterview saya uh, sebagai wakil kepada Kelantan FC. Uh, FC. sama, -sama. Hmm. So balik kepada persiapan tadi Persiapan. Tu? Okay, persiapan kita macam saya beritahu lah. Persiapan kita untuk yang musim-musim sebelumnya kita dah selesai lah semua masalah-masalah tu. Uh, jadi tahun ni kita punya persiapan tu kali ni betul-betul pemain itu dipilih. Hmm. Uh, sebelum ni kita lebih kepada orang kata pilih tapi tapi lebih kepada tangkap muak ajalah. Ha, tapi kali ini tim coaches, tim scouting memang pilih betul-betul yang mana bersesuaian dengan uh, kehendak coach. Ha, jadi Alhamdulillah insyaAllah persiapan kita tahun ini kita mensasarkan sesuatu lah. Maksudnya kita mensasarkan sesuatu iaitu maksudnya kalau boleh kita nak dapatkan semuanya top 2 semuanya. Ha, untuk uh, musim musim uh, musim uh, kali ini. Mungkin itu terlalu tinggi untuk saya punya cita-cita Tapi tak salah untuk saya katakan itu impian saya Untuk dapatkan yang terbaik Tapi kalau dapat top 4 pun saya rasa Alhamdulillah uh, Top 4 daripada, seluruh, daripada 11 pasukan 10 pasukan yang bersaing Jadi persiapan kita daripada segi uh, Tahun ni kita awal uh, Even kita dah start lebih kurang habis sebulan uh, Lebih dah sebenarnya Jadi sekarang ni kita punya pemain-pemain pun Majority 90% 99% dah, dah turun dah Kecuali seorang lagi pemain kita daripada Lebanon iaitu Fadil Anta Yang National Player of uh, Lebanon yang akan sampai bulan depan Memperkuatkan lagi bahagian serangan uh, Kelantan FC Secara jujurnya uh, saya suka dengan taktikal kali ini uh, Dan persiapan yang dibuat oleh pemain uh, dan juga coaches dan keseruan team management Jadi Saya rasa insyaAllah Kelantan FC tahun ini uh, mungkin akan memberikan sesuatu Uh, satu harapan baru kepada uh, penyokong-penyokong Kelantan FC Yang mendambakan Yang menginginkan kebangkitan Bukan sekadar wow. cakap Tapi kita buat wow, Tapi saya nak patah baliklah Tuan Masa awal dulu Sebab uh, yang kita dengar Salah satu faktor utama Tuan memilih Tuan uh, Riot Warrior ni sebab fanbase dia besar oh, okay, yeah. Tapi pada masa tu juga Kita dah sedia maklum ada masalah gaji semua. Tapi macam mana Keyakinan tu boleh lebih kuat Rasa boleh mengatasi semua tu tuan uh, Semua sedia maklum uh, uh, Semua sedia maklum selain daripada Pasukan-pasukan uh, yang punya Fan yang besar seperti JDT punya Fan yang besar uh, Perak fan besar, Kedah fan besar dan Kelantan ada fan juga yang besar dan Kelantan punya keunikan ni dia pun pernah menang juara Piala Malaysia juga sebelum ni. Jadi uh, saya melihat daripada perspektif kalau lah tak ada orang yang nak ambil pasukan Kelantan ni, siapa lagi nak selamatkan? Betul tak? Jadi saya melihat daripada dua angle. Pertama saya suka kepada industri bola dan saya sendiri melihat kepada peluang sebagai seorang pelabur yang mana saya perlu melihat mungkin inilah saya punya sedikitlah pengumbaran saya untuk naik selamatkan pasukan Kelantan dan dan Alhamdulillah dah ok dah, dah tak ada masalah dan insyaAllah saya rasa dah saya nak melihat kepada pelaburan pula jadi tahun ini saya punya pelaburan mungkin agak lebih sikit daripada tahun lepas dan saya mengharapkan penaja-penaja yang ada semua di tiada di, di, bulu di, kata jadi, saya tahu ni saya nak ucapkan terima kasih sebenarnya sebab kita dapat penaja yang agak ramai uh, Keha kita dapat Skin Desert, Oden, Oden tu yang buat apa yang makanan yang makanan yang tu. tu, kan? tu. Ha. Jadi dia pun menaja kita. Wow. Ha. jadi saya rasa banyaklah macam penaja-penaja yang memberikan tunai dan juga ni. Jadi penaja-penaja ni yang buatkan supaya semakin rasa, "Eh, hey, bola ni satu industri yang menguntungkan sebenarnya." Ha. cuma mungkin kita kena uruskan dengan betul InsyaAllah Saya memang teringin nak tunjukkan yang bola ni menguntungkan. Saya, saya punya misi tu, saya nak tunjukkan kepada Malaysia ni sebab ramai yang cakap dengan saya, "Cik Zam, kenapa Cik Zam Labur kat kelab bola?" Kelab bola ni rugi. Saya ada sebab saya tersendiri Tapi tunggulah insyaAllah Saya akan provekan dengan satu penyata kewangan Saya akan provekan insyaAllah Mungkin rugi pada pandangan orang Tapi berikan saya masa sedikit untuk saya provekan Mungkin 2-3 tahun lagi Akan ramai orang akan membeli kelab-kelab bola Yang mana akan merancakkan industri bola sepak Malaysia Pensuastaan kita berjaya FM juga berjaya Walaupun FM hari ini ada banyak isu macam-macam isu Tapi saya rasa FM perlu diberikan masa dan ruang untuk mereka buktikan Ha, tapi itu ulas nanti lah kan hmm. ha, tapi yang penting untuk Kelantan FC kita ada cara kita sendiri kita kita tak nak campur kita tak nak kacau orang asalkan kita tak dikacau insyaallah kita tak akan kacau orang so prinsip saya dekat Kelantan FC jangan kacau Kelantan insyaallah Kelantan FC tak akan kacau siapa-siapa pun Wow, luar biasa. Dia punya visi harapan tu saya dengar memang rasa teruja nak tahu. Result dia nanti. Alhamdulillah. Tapi kan, Tuan Zam kalau perasan, kalau ada mana-mana posting yang berkaitan Tuan Zam, Kelantan punya fans memang sangat positif tau. Ha, dengan karisma Tuan, dengan harapan, wawasan. So, dia orang macam dah menyelami apa yang perjuangan Tuan Zam selama ni. So, ada tak strategi sebenarnya yang Tuan memang pegang untuk pikat hati fans Kelantan pada awalnya? Saya sebenarnya, pada saya, saya bukan nak pikat siapa-siapa. Pada saya, saya jelas dengan apa yang saya buat Pada saya, kelab bola perlu ditakbir, disusun, diurus uh, Dijalankan dengan betul Itu saja, sebab fan mahukan itu Sebab hmm. saya bukan nak uh, nak memikat, nak menjilat, apa hmm. semua bukan. Pada saya, bola adalah satu sukan untuk semua orang Jadi, sebagai pemilik kelab Dan saya kena hormati permintaan penyokong Penyokong mahukan kemenangan uh, cuma saya beritahu dengan penyokong, perlu berikan saya fasa kita ada fasa pertama, kita ada fasa kedua, kita ada fasa ketiga dan kita berada di fasa kedua. Jadi fasa kedua ni insya-Allah kita punya misi adalah nak masuk Liga Super. Tuan-tuan doakan tahun ini adakah perancangan kita berjaya? Jika tak berjaya, kita akan cuba lagi tahun depan. Tapi insya-Allah saya berikan komitmen saya 101% untuk kita berusaha untuk tahun ni kita ada dua round round pertama round kedua kita tengok round pertama ni boleh tak sebab because habis round pertama kita kita dah nampak dah sama ada adakah Kelantan FC mampu untuk pergi ke Liga Super jadi kalau round pertama ni tak berjaya kita akan plan untuk round kedua juga untuk susun semula untuk make sure kita betul-betul boleh layak untuk ke Liga Super maksudnya kat sini saya punya misi 2023 adalah Liga Super adakah ada berjaya doakan sebab kita dah berusaha kita dah berikhtiar, jadilah sekali kita tak wakal sebab benda ni adalah kita bergantung pada kita punya usaha wow, hebat, bila kita nampak perancangan tu seperti perancangan bisnes juga kan, so nampak benda tu cantik tau, cantik, memang saya pun harapkan result tu dapat seperti yang diharapkan lah tapi saya nak tanya juga sebenarnya, bila uh, coach Rizal Zamri digantung 2 bulan, adakah menjejaskan persiapan? ok, uh, okey. saya harap komen saya ni tak kena uh, tak kena apa-apa Kesan negatif pada Kelantan FC sebab komen saya ni kritikan yang membina Saya nak berikan kritikan faham, yang faham, membina sebab faham. pada saya, saya kena bersedia untuk dikritik faham. Walaupun kadang-kadang kita tak suka sebab manusia ni ada satu sifat, sifat dia tak suka dikritik Sebab setiap orang itu mungkin ada dia punya sifat-sifat ego, dia tersendiri dan sebagainya Tapi kadang-kadang kita kena berlapang dada dengan kritikan dengan Kerana kritikan itulah yang membina kita Jadi apa yang saya nak beritahu berkenaan dengan denda yang diberikan kepada Coach Rizal Zamri saya terus terus terang saya rasa coach Rizal mengkritik mutu referee yang tak bagus. Jadi sebagai sebuah badan FAM pada saya FAM satu badan yang dihormati. Jadi untuk badan yang untuk dihormati saya rasa FAM perlu bertegas, perlu menyusun sepenuhnya bagaimana mutu pengadilan dijaga. Jadi macam ni, negara Malaysia akan jadi bagus kalau hakimnya bagus. Faham. Maksudnya keadilan ini ditunjang kepada sistem negara kalau sistem perundangan negara boleh dijual beli negara akan hancur, kenapa? sebab kat situ akan berlaku rasuah kat situ berlaku ketirisan, tapi kalau hakim itu bagus, hakim itu jujur, hakim itu amanah hakim itu membuat keputusan berdasarkan kepentingan yang memang memang baik maka negara Malaysia akan bagus. Ini saya melihat daripada negara dan kalau pasukan bola sepak juga saya lihat kalau pengadil itu di tengah padang mengadili dua dua pasukan yang sedang bertanding, dia kena profesional. Dia kena profesional maksudnya kalau sebab tu saya mencadangkan juga V apa V apa yang latest punya untuk pengadil nama VAR kan? -hmm, VAR. Ha, ha, VAR. Jadi bagus benda tu. Jadi apa-apa kita refer kepada video. Kalau negara Eropah dah gunakan VR untuk untuk kita punya sistem pengadilan, kenapa Malaysia tak pakai? Apa benda yang susah sangat? Apakah benda itu sangat mahal? Kan? Jadi saya sendiri kalau mahal sangat tak apa, saya boleh sub, saya boleh saya boleh beli sistem tu bagi kepada FM dan mungkin saya boleh uh, buat sikit bisnes lah, ada sikit untung. Tapi eh, pada saya kita kena pakai that system supaya mutu pengadilan di Malaysia dipertingkatkan, di, dinaikkan, dipertingkatkan. Jadi kalau mutu pengadilan bagus, saya rasa tak ada masalah untuk level of industri bola sepak Malaysia meningkat level of industri uh, keseluruhan perswastaan apa semua akan lebih berjaya sebab syarat dia adalah mutu pengadilan kena bagus. Wah. Wow. Faham saya faham itu memang hujah yang konkret sebenarnya daripada Tuan yeah, Zam. Yeah, yeah. Tapi saya nak tengok juga sebenarnya Visi bola sepak Tuan Zam ni bukan setakat dekat Malaysia aja. Ada minat oh. ada ada, ada, ada tim dekat Indonesia <laughs> juga. So sejauh mana sebenarnya harapan Tuan Zam mungkin ada tim lain pula lepas ni? Bos. Okey uh, sekarang ni saya alhamdulillah pada satu pada 3 19 Mei yang lepas 13 5 2020 satu kita dah memegang majoriti saham untuk pasukan PSPS Riau, uh, Riau. untuk pengetahuan semua Riau adalah sebuah kelab di uh, Riau FC adalah di Riau yang mana Riau FC ni dia uh, sebuah kelab yang dah lama uh, yang establish di Indonesia jadi saya rasa saya bukan sahaja minat bola di Malaysia, saya melihat juga di Indonesia. Jadi uh, insyaAllah lah. Hai. Hai, hai. Mungkin ada yang lebih besar di tempat uh, lain. Saya rasa lah. buat masa ni saya fokus dua ni dulu. Kata -kata. Uh, kecuali saya ada team management yang kuat. Sebab benda expansion, business expansion, kita boleh nak ada 5 kelab, 10 kelab tak ada masalah. Pertama kita kena jelas kenapa kita kena acquire kelab tu. Ha, jadi saya jelas sebenarnya saya nak melihat talent di Indonesia dan talent di Malaysia yang mana saya nak adalah benda yang saya tengah nak buat. Mungkin tak perlulah saya nak ceritakan semua. Faham. Tapi semuanya sedia maklum saya memiliki dua dua kelab ni ada sebab yang tertentu tetapi sekarang ni kita tak nampak olahan tu kerana masalah PKP, masalah COVID, masalah pandemik. Tapi kalau misalnya ekonomi dibuka di kedua-dua negara, kita akan nampak, kita akan lihat Indonesia ni sebenarnya adalah satu fasa yang lebih laju daripada Malaysia Kalau kita tidak berubah daripada segi pemikiran, mindset kita, cara kita bekerja Cara kita berfikir daripada segala level bukan sahaja daripada ekonomi termasuk dah politik dan sebagainya Mungkin kita akan tertinggal dengan Indonesia Jadi saya pesan kat diri saya sendiri at least sebelum aku tertinggal aku pergi ambil satu kelab bola kat sana dulu Okey, saya ada dua soalan je tinggal. Ha. Lama okay. juga ni. <laughs> sebab saya kena gunakan peluang ni sebaiknya nak jumpa. Lama tak khabar. Wah. Sikitlah khabar kata khabar. Wow. Lah <laughs> saya tengok macam player yang paling dijadi sebutan Syamil. Tapi ha. mungkin sebab Yelah dia main Liga Premier tak tak terpanggil oleh skuad kebangsaan. Tapi dengan tambahan Farhan Roslan lagi, mungkin sebenarnya ada bakat-bakat yang boleh diketengahkan. Budaya kita kat Malaysia mungkin tak biasa panggil pemain Liga Premier untuk pasukan kemasan Apa komen Tuan Zam? Okey, dia gini Pada saya, pemain tak apalah Bagus juga tak dipanggil di, kepada dip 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 saya <laughs> Kalau dipanggil kepada pasukan kemasan Nanti dia tak main untuk kelab <laughs> Tak maaf lah, tak maaf lah Pada saya, ada hikmah lah Maksudnya, baik untuk dia Tapi mungkin terkesan sikit untuk kelab tapi pada saya setiap pemain itu ada kualiti dan setiap orang ada pesa maksudnya head coach uh, uh, Malaysia mungkin ada sebab tentu kenapa tak ambil daripada Liga Perdana. Mungkin dia beranggapan Liga Perdana ni second class. Jadi kepada saya itu terpulang pada head coach masing-masing. Ha, kita setiap orang ada strategi masing-masing dan macam tahun ni kita punya penyerang semua kita ambil forward. Jadi ramai yang bertikai Kelantan FC kenapa tak ada defend lah, kenapa tak ambil. Sebab kita ada sebab kita tersendiri. Okey. Soalan yang terakhir ni mungkin pada tuan Zam agak berat sikit lah, tapi tak apa saya tanyalah. Ha. Okey. Uh, baru-baru ni saya ada nampak dekat uh, media sosial tuan Zam share grafik di mana Tunku, TMJ punya pengorbanan daripada nothing ah, yes, to yes, everything. Yes. Itu jadi satu yes. yang uh, inspirasi bersama yes, kan? Yes, yes, Tapi yes, yes. Dalam masa yang sama dulu kita pernah ingat juga ada macam tegang juga hubungan antara. Ah, dia sure. sebenarnya macam tu, rivalry tu sebenarnya untuk kebaikan persaingan sehat atau macam mana? Saya, Pendapat, saya, saya terus terang, saya tidak ada masalah dengan mana-mana pemilik kelab. Ha. Saya tidak ada masalah dengan Melaka, tidak ada masalah dengan mana-mana pemilik kelab. Even Negeri Sembilan... Even negeri kelahiran, kelahiran saya dengan JDT sendiri Pada saya, saya tidak ada masalah Sebab padang bola ni semua rata Bola tu satu dan mempunyai mata main sama Semua pemilik klub nak menang ha, Jadi pada saya, saya melihat pada saya saya melihat kepada benda yang benar Kalau benar, kenapa kita tak kata yang benar? Jadi dah memang uh, Tengku Mahkota Johor Memang dia buat sesuatu Dia the only pemilik klub yang berani jumpa dengan semua fan-fan Dan bercakap tegak-tegak Saya tak nampak lagi ada klub-klub kat Malaysia Yang mana pemiliknya, presidennya sanggup turun padang cak, turun berjumpa dengan semua fan. Saya nampak JDT bukan buat sekali, bukan buat dua kali dan TMJ buat benda yang saya saya bercakap benda yang saya bukan kaki jilat. Sebab itu bukan prinsip saya. Sebab saya ada pendirian saya. Jadi saya letak tu bukan sebab apa. Saya nampak ada orang share dengan saya lah sebenarnya asalnya. Hmm. Saya nampak eh benda ni betul. Jadi daripada tahun 2013, kelab JDT Johor tak ada orang pandang. Duduk dekat teres je kan? Ah ha, betul lah. Memang orang nampak JDT tapi dengan adanya orang macam ini, sebab kalau cerita pasal duit semua orang ada duit. Jadi tapi TMJ dia buat. Jadi dia buat dia buat dan dia jadikan benda tu sebagai satu realiti bukan cakap kosong. Daripada uh, tim yang biasa dan hari ini JDT dah menang sembilan piala. Saya akui sebab saya pun pemilik kelab juga. Dan saya ada misi saya sendiri. Jadi kalau orang kata uh, adakah saya ada tegang urat dengan TMJ atau sebagainya saya tak saya saya siapa yang cakap tu? Uh, jadi siapa yang cakap pasal saya kita kena profesional. Jadi apa yang saya nampak, apa yang dia buat betul, saya kata kita kata betul lah. Kalau misalnya kalau benda tak betul, saya rasa semua orang boleh nampak. Jadi hari ini rakyat dah pandai, masyarakat dah pandai, penyokong dah pandai. Semua orang tahu menilai mana yang betul, mana yang tidak. Jadi Tuan Zam setuju kalau saya katakan apa yang Tunku buat tu memang boleh dijadikan contoh untuk tim-tim lain juga kan? Ah uh, yes, yes. Saya saya agak macam ni awak. Oh. Betul. Kita kena lihat daripada pasukan yang memang dah memang semua orang tahu. JD, JDT buat stadium, Betul tak? JDT uh, ada empat stadium Kelab lain ada Tapi bajet daripada kerajaan negeri Jadi kita nak melihat betul-betul perswastaan itu dibuat Dan JDT berusaha Sampai uh, Sampaikan pemain-pemain luar negara mengenali Johor, mengenali Malaysia Jadi bayangkan kalau ada 5-6 orang macam ini Buat benda yang sama Saya rasa kita punya level akan naik Ha, uh, biasalah isu-isu benda semasa ni Mesti ada yang suka, atau tak suka. Tapi kita kena melihat apa hasil yang dia dah buat. Apakah kebaikan yang dia dah buat. Jadi kita kena melihat daripada situ hasil. Sebab at the end of the day, kau ceritalah baju kau cantik main bola. Jessie kau lawa. Larian kau laju. Orang last sekali tanya, kau menang ke kalah? Jadi macam JDT, last sekali orang tanya, kau menang ke kalah? JDT menang. Jadi saya bukan nak, sebab saya kena bangga dengan kelab saya. Walaupun saya orang Johor, saya kena bangga dengan kelab TFC dan... Usaha saya katakan kalau JDT lawan dengan Kelantan, saya mesti nak saya punya kelab menang. Orang bodoh je nak minta saya punya kelab kalah dengan JDT. Entah macam cakap. Saya kena profesional. Tapi saya melihat daripada angle iaitu a uh, JDT apa yang dibuat oleh TMJ itu betul. Pada saya dia betul. Memang dia buat pasukan apa yang dia buat untuk industri bola sepak Malaysia ini memang betul. Jadi kita kena terima kasih pada yang betul. Ha? Jadi saya itu saya statement mungkin uh, saya harap semua fahamlah. Ha Wow, saya suka duduk dengan Tuan Zam ni Macam berbaloi lah selama ni saya kejar Banyak inspirasi saya dapat Banyak visi dia yang saya faham sekarang tentang bola sifat okay? So harap anda semua fans Harimau Malaya Terutama fans Kelantan FC terus support usaha Tuan Zam untuk majukan bola sepak Kelantan dan bola sepak kebangsaan juga. So, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami. Follow semua social media kami. Facebook, Twitter, IG, TikTok semua ada. Tekan loceng dan kita akan jumpa untuk CEO pasukan yang lain pula selepas ni. Terima kasih sekali lagi Tuan Zam. Zam Burger. Zam Burger. Lebih, lebih tebal. tebal. Lebih sedap. Lebih juicy. Zam Burger. Come back. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Romo -bye. Kelantan Romo.